mascherò in maniera perché tu non stai capendo la busca. Anche le consegne pendenti e le pagine, le pendenti con le foglie, questo qua di sinistra, jarum pendenti con le oke, dan panjang macam ni, yang panjang pula korang ambil bahagian dalam dia bawa ke belakang, lepas tu korang pin. Okey, dah siap macam ni. Sekarang macam ni. Sebelah lagi dah macam ni. Belakang tu. Kalau korang rimas, korang boleh jarum dia kat sini.